Tadi kursi yang ini semua pada ada komentarnya. Dulu saya seorang mereka dari sekarang mereka asing. Sekarang ada istri juga. Ada lagi istri juga. Dekat rumah je. Rumah ada. Tapi ada yang khas untuk lelaki saja. Ada untuk lelaki saja. Tadi mari saya ada jalan-jalan. InsyaAllah. Okey, insyaAllah kita bincangkan insyaAllah. Dan siapa dulu? Jadi kalau kita bagi tanya lagi, orang kaya nak ada apa? Tapi tak jauh rumah kita dalam sini ada speaking itu bolehlah belum. Jadi bisa. Aku saya memang tak bincang soal ni. Tapi jadi sebenarnya soalan paling mudah yang saya boleh tanya kepada Riza. Jadi mana sekarang? Okey, sekarang. Senang nak volunteer sebenarnya. Saya tak tahu ni. Cakap apa mereka? Nanti boleh tengok. InsyaAllah. Kita boleh cakap pasal sekarang tu terus membawa saya pada beberapa tahun yang lalu lepas saya ini. Tentu saya postpone belajar setahun. Namun saya belajar di Universiti Sabah. Postpone setahun untuk dari corona dan kerja saya lepas balik rumah. Sudah lagi pada umur pada rumah. Sampai saya sekarang saya rasakan kosong. Saya rasa sedih, kosong, hati saya sedih, semacam sesuatu tak cukup. Sebab tak ada. Sebab kadang dia cakap kan muncul tak boleh. Kita saya kosong. Sampai satu hari saya sekarang tak boleh cakap. Pasti ada benda yang membawa saya agak memang jauh dari Allah SWT. Sehinggalah sejak waktu itu saya ambil basic di rumah sini ada program di UC. Ada program UC dan waktu itu ambil basic lagi. Join lah Usrah Sutra. Usrah Sutra ni adalah usrah yang buat untuk orang industri sini. Saya waktu itu masa saya suka buat sekali Allah SWT ini akan saya cari. Untuk kemudian kita berkeinginan untuk dekat dengan Allah SWT. Allah terus membuka jalan tak sampai. Amat Idris atau memberikan satu jajan kepada saya itu tidak bersyukur. Daripada Amat Idris kepahasanya. Jadi minggu hadapan saya ketika syukur ini dari basic saja. Kami belajar macam mana nak sebut sembilan dengan betul, belajar buku kami, belajar macam mana nak solat, bagaimana nak amalkan, mengatasi dan sebagainya. Sejak itu, waktu itu baru saya sedar bahawa sebenarnya ada kesesakan besar sebagai seorang Allah. Di mana pertama yang disebut tentang berada Quran awal-awalnya sampaikan kepada keluarga Rasulullah. Dan dekat sini saya pun akan belajar pada bahasa Swiss. Masya Allah. Dan sampai ini maka tidak boleh pun nak beri berkongsi dengan satu-satu. Kerana itu Rasulullah kami kata sebagai untuk kami pokok anda untuk kami amalkan akan kami berkongsi untuk kami ikut seperti mana yang ada khairan sanfa'ahum binas. Sebaik manusia ada orang yang kemanapun kepada orang. Tapi Masya Allah, saya pasti tidak lagi lupa dengan sebut saya lupa. Waktu di berhijrah tu, Masya Allah, pun dikatakan antara orang yang awal dan berkenaan dengan berhijrah ini tidak bergaul pula. Jadi berhijrah itu Masya Allah dirasa hati dia selama ini dirasa dia penuh hari raya bernikmat dan dapat cocok mendapat dan senang mengucap. Dia tak dapat kenapangan jiwa. Dia kembali ke rasa Masya Allah jiwa amat apa. Namun baru-baru saya tengok kali ini saya macam mana pula perasaan kami sekarang. Waktu dapat hidayah, dapat taufiq Allah bagi Masya Allah masa kita
mudahlah untuk kita mendapatkan kebaikan insya-Allah. Tuan-tuan dan hadirin Allah, Ramadan tadi disebutkan oleh Mursi Ramadan kembali bagi Islam. Dan betul ke sini ayat Mursi ada Ramadan lahir bukan Islam, lepas itu bahawa Islam dia sebenarnya lahir Islam. Lahir dalam keadaan fitrah. Lahir dan muslim semua di fitrah. Tapi sebab mak bapak lah yang akan membentuk kesekitaran kita menjadi Yahudi ke, Nasrani ke, apapun. Kadang dulu mak bapak Buddha. Jadi maknanya lahir itu bukan lahir Islam sebenarnya, tapi kita membesar sebagai mereka. Ibadah memang bukan lainnya, pasti lahir bukan lainnya. Lahir bukan lainnya, tapi lahir Islam. Cuma yang orang berkata kena kembali ke Islam. Sebab dia kata ikut kembali ke Islam. Dan saya nak tanya soalan. Dulu sebelum ikut ke Islam, apa yang rasa saya semua maka kita semua tadi dia semua Islam
Badan yang biasa masak dan orang Islam makan kan. Makan datang rumah makan sama-sama kan. Banyak badan itu juga masakan makanan yang boleh makan, yang boleh makan, boleh makan halal. Dan memang wajib belajar kalau datang makan. Tapi saya pun berumur ini badan datang rumah makan kan. Sebab masa saya bujang dulu saya tak masak balik bayar. Dekat rumah memang tak ada. Apa yang sebut balik bayar? Saya dekat dalam rumah memang tak ada. Sebab saya tahu saya bujang. Saya tahu saya kawan-kawan Melayu saya ramai. Dan kawan yang Melayu selalu ada rumah. Jadi saya tak nak benda tu ada kat dalam rumah saya. Jadi saya harapkan saya tak ada langsung. Dia pun tak ada. Apa rak pun tak ada. Sekadar rak-rak itu semua tak ada. Jadi bila saya masak, kawan-kawan saya yang Melayu, yang kat Islam, dia confident makan apa yang saya masak. Jadi kadang saya request sampai telefon kita, dia pun balik dalam sikit kau masak dia boleh tak? Saya pun masak lah, masak saya masak kata lemak ciapi dan sambal udang petai gitu. Saya dah lapar, saya pun nenek dia tengah lapar. Cerita pasal makan, saya risau sekali lagi kami tu macam makanan ni. Dah kecil dia dulu ni. Okey, apa dah? Kita kira lagi. Lepas tu dia nak tanya, okey, apa dah cerita tadi? Seronok pada tu lah. Seronok bebas, seronok tidak ada kawanan, seronok tak sembahyang. Tapi saya kira lepas Islam, jadi kita sembahyang kita rasa lagi seronok. Ada keseronokan yang luar biasa pula pada solat, pada puasa, dan keseronokan di kawal pula. Dulu seronok tidak dikawal, tapi bila masuk Islam ada rasa seronok di kawal. Macam mana pada rasa? Okey, rasa itu sebenarnya Allah dah bagi saya petunjuk 4 tahun yang sebelum saya balik fitrah. Maksudnya sebelum saya balik fitrah, Allah dah berhentikan saya minum arak, Allah dah berhentikan saya main judi, Allah dah berhentikan saya makan balik bayar, dan Allah dah berhentikan saya pergi kelabi, dan Allah dah berhentikan saya buat maksiat. Segala maksiat semua dah tak ada dalam 4 tahun. Saya sendiri pun terkejut dia punya perubahan dengan secara mendadak. Orang penting kata step by step, tapi berterusan sampai saya sendiri rasa betul kan. Setiap hari saat Sabtu malam itu saya tak pergi kelabi, dan saya dah pergi call macam-macam benda yang saya dah tak tahu saja. So automatik saya berhenti. Jadi sampai saya rasa macam ini betul ini. Sebab saya pernah niat kita ni satu hari aku akan masuk Islam. Saya niat saya pernah niat satu hari aku akan masuk Islam ni, tapi saya tak tahu bila. Saya cuma niat je. Tapi selepas dia saya cakap, kalau aku masuk Islam, tempat pertama yang aku nak pergi Mekah. Saya ingat lah, tapi setiap kali kalau aku poster Kaabah di mana-mana shopping complex ada orang jual Kaabah, saya mesti berhenti. At least 20 minit. Tengok Kaabah je. Tengok poster. Tengok poster je. Tengok je lah, penuh je. Tapi sampai ada satu masa Ustaz, kedai Arab, orang Arab jual Al-Quran ni semua, yang poster-poster tu semua, dia punya Kaabah lain macam Ustaz. Bagi orang bulan. Saya nampak gitu. Saya nampak orang tu tawaf. Tapi saya dia nampak Kaabah, orang tu tawaf. Lepas tu dia ada satu perasaan macam datanglah sini tempat yang paling suci. Macam orang dipanggil lah. Dia macam orang bagi-bagi sini. Terkejut saya tengok kiri kanan, tak ada orang. Saya seorang diri, tapi Kaabah tu orang tawaf tu perak. Baik, saya macam saya takut saya ini kan tampak sakit. Jadi salah satunya itu Kaabah itulah yang buat saya lebih confident dan lebih dekat saya dengan Allah. Lepas tu sebelum Kaabah tu sebenarnya saya dah hampir free thinker dah Ustaz. Hampir jadi free thinker dah, sebab yalah saya dah rasa seronok, sedar biasa tak ada kontrol saya dah balik buat apa saya suka, saya nak keluar buat apa saya suka. Tapi sampai saya satu hari, bezanya ialah saya rasa jiwa saya kosong.
39 tahun saya dekat, saya rasa saya kena ada satu pegangan satu agama. Walaupun saya lahir sebagai Buddha, tapi saya masih mencari agama yang betul-betul yang saya bukan kata minat, agama yang saya betul-betul saya nak. Saya mencari selama 39 tahun saja. Sampai akhir saya cakap, aku give up. Tak boleh, saya terima ni, saya tak ada benda. Sampai satu hari saya berdoa, saya cakap, ya Allah, sekiranya agama Islam ini adalah peganganku sampai aku mati, kau berilah kepada hidup. Alhamdulillah, satu hidup, walaupun juga datang satu cahaya. Cahaya itu melalui bingkai kali saya, dan cahaya itu menjadi seorang manusia yang berubah-ubah saya. Jadi saya rasa macam air betul ini, sebab saya belum sedar 100%. Separuh sudah, separuh bibi dia pula yang kata orang kata kan. So bila saya nak tengok muka je, sebab kita kalau nak tengok apa, tengok daripada muka sampai kaki. So saya nak tengok mukanya satu cahaya yang terang, yang saya tak nampak apa-apa, cuma nampak sisi mata-mata dan hidung sisi-sisi je. Tapi bila dia pandang mata dia tepat dekat mata saya, dia senyum. Saya lelap sekejap, saya bangun, saya dekat diri lagi. Tapi dunia tu yang saya tak pernah ada dalam kepala otak pun, dunia tu muncul. Jadi saya rasa seronok dalam 3-4 saat macam tu dibangunkan oleh azan subuh. Terus pukul 9 lebih, pukul 10 saya telefon, saya punya assistant choreographer, saya punya PA, saya cakap dengan dia, saya ada satu projek yang besar dekat Parkit. Dekat Parkit dia kata, ya apa besar itu, adalah projek dalam 25,000 lah. Sebulan sekejap. Sampai dekat Parkit, saya pun terus jumpa Ustaz, saya tanya Ustaz mana yang free, kebetulan Ustaz Amran. Dia pun free, so dia kata, okey ni siapa yang nak masuk Islam? Sebab assistant choreographer saya tahu, dia Melayu, tapi dia tahu. Tapi Ustaz tu terus pergi kat dia, ni nak masuk Islam ni. Saya Ustaz, saya masuk Islam dan bukan dia Islam sah. So sebab sembang-sembang dia kata, okey kalau betul you nak masuk Islam, okey macam ni, rukun Islam macam ni, rukun iman macam ni, rukun solat macam mana, semua dia terangkan saya. Alhamdulillah. Lepas tu saya pun ucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia pun terus saja apa nama Islam, ada Qur'an ini dalam Quran. Terus saya tak tahu mana dah kata apa. Tak ada fikir ada pun. Terus nama ada Qur'an ini Allah. Lepas tu selepas tu Ustaz 4 tahun 5 tahun Ustaz saya mencari siapakah yang manusia yang berkompetensi ini. Jadi saya akhirnya saya tanya Habib Ali Zainal Abidin. Saya beritahu dia, saya cakap ke Habib, saya mimpi sekian. Apakah anda fikir itu? Dia tak diam Ustaz. Dia diam. Apa dia mula gerak dan dia mula nak menangis. Lepas tu dia kata 90% itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada. Saya tak dalam berjuta manusia dalam dunia ini, Allah dia saya saja. Cuma dia pilih dia saja. Jadi dia kata itu adalah Allah hantar Rasulullah jemput Adam balik fitrah. Jadi selepas tu saya mula rasa kemanisan Islam tu, saya rasa segala-galanya manis bagi saya. Walaupun kita ada had, kita tak boleh buat maksiat, kita tak boleh pergi kelab, kita tak boleh minum orang, itu tak ada benda pun bagi saya, tak ada kesan pun bagi saya. Kalau berhenti pun tak ada kesan pun saya. Jadi sebenarnya sebelum saya masuk saya pun saya dah puasa dah. Saya dah belajar puasa dah. Sebab kawan-kawan Melayu saya ramai. Bila
Jadi sebenarnya Nabi SAW itu pernah tidak berpuasa penuh 1 bulan. Jadi sebab apa? Ada hikmah Nabi SAW ada ditakdirkan Allah tidak berpuasa sebulan. Sebab kemudian sebab menjadikan kita tak ada rasa terlampau rasa berdosa, sedangkan kita ada keuzuran. Karena orang tak ada keuzuran itu memang patut rasa dosa. Jadi bila ada keuzuran, ada rasa dosa sebab setahu Allah Ta'ala rahmat Allah Ta'ala Nabi SAW yang sempurna itu pun ada juga tidak berpuasa pada hari-hari tertentu dan beberapa kita pun terima kasih pada banyak perkongsian yang kita dapat banyak lebar cerita tentang sebelum Islam dan sampai Islam. Dan saya tertarik tadi ada sebutkan tentang kekosongan dalam kekosongan yang terisi selepas daripada kembali fitrah. Saya tanya Rizal pernah tak rasa kekosongan itu? Dan kita semua tahu Rizal hari tidak ada saya tahu Rizal gaji untuk sebagai apa gaji bersama-sama dari sisi kemanusiaan keluarga tolong orang Islam dekat Gaza, dekat Syria, maknanya membantu orang Islam di luar Gaza ataupun dalam negara sendiri pun banyak juga bagi isu dakwah dan sebagainya. Maknanya ada juga proses satu proses perubahan, proses penghijrahan juga, proses yang kata kembali ke fitrah juga. Dan sebenarnya hari Sabtu insyaAllah tahu hari Sabtu di sini saya dengan Reza dan kawan-kawan lain insyaAllah akan ke Syria insyaAllah. Dan tabung lalu dari umumnya kita tidak gerak alhamdulillah. Tentang tabung yang lalu insyaAllah memang kami ini yang akan bawa ke Syria insyaAllah. Dan sebenarnya kami akan bersama Muslim Care di sini, saya dengan Reza dan Ustaz Nazmi Karim. Nama Aziz Osman, Fazli Ganesi, dan lain-lain. Kita bawa saja, kita bawa insyaAllah lebih kurang kita takkan bawa dalam 300,000 ringgit Malaysia. Kita dah bawa banyak sebelum ini, mesti yang ke-6, mesti 5. Cuma 300,000 juga kita memerlukan dari kurang 40,000 ringgit pula untuk kos pengurusan. Ini tiket flight semula untuk 9 orang pergi. Biasalah harganya mencecah berapa 40,000 ringgit kos pengurusan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Allah, saya semua ni secara jelas apa tuan-tuan, sebab supaya niat tuan-tuan untuk memberi itu, tuan-tuan niatkan memberi untuk Syria dan juga untuk pengurusan di Syria. Sebab selama ni kali pokok memang bagi kita sedang pengurusan. Jadi duit-duit yang kali pokok itu satu sen pun kami akan sentuh untuk kos pengurusan. Saya sendiri insyaAllah kita sendiri bawa duit sendiri untuk tiket kilat dan sebagainya. Kita dah kasih sentuh untuk tabung. Cuma malam ni yang saya sebut sebab kali Sabtu ni dah mulai dah. Tapi untuk pada kos untuk tiket itu belum cukup lagi. Tiket dah ni, tapi belum dibayar semua. Tidak. Jadi tuan-tuan yang akan Allah bersedia. Jadi saya jawab, saya beritahu saya jujur itu, mudah-mudahan duit itu satu sumbangan itu untuk menyampaikan bantuan pesan sebenarnya. Dalam hadis sebut, siapa yang menyiapkan orang yang pergi berperang, dia dapat pahala macam orang pergi berperang. Siapa yang telah menyiapkan orang pergi berperang, seolah-olah dia sendiri pergi berperang. Kami bukan pergi berperang, tapi kami bawa bantuan untuk rakyat Syria. Kita ada sekolah di sana, kita ada kitab berhenti di sana, kita ada pejabat di sana untuk menguruskan pelajaran dari sana. Jadi kita kembali pada Isa insyaAllah. Saya Isa dah banyak pergi ke Gaza sudah, pergi ke Syria sudah. Jadi kali ketiga sebenarnya Isa akan membawa bantuan untuk sahabat-sahabat di Syria insyaAllah. Di Gaza sebelum daripada ini dan Nabi. Maknanya ada tak perasaan kita kata perubahan daripada dulu yang mungkin ada rasa kosong waktu dulu dekat KTB sampai sekarang terlepas ini akan nama dia lain dulu Elisa tidak pernah berada di malam final di negara saya final pernah sampai ke malam final macam malam ini dia suka pernah berada di
dunia tersebut. Rasa kekosongan dan penghijrahan, dan bagaimana dia rasa terisi setiap keadaan. Waktu ketika kata saya tak sedap lebih kurang 22 tahun, usia saya 22 tahun, sekolah masih menjadi begitu seorang pelajar. Begitu diberikan rezeki orang tuanya masuk IF, orang panggil, sudah tak job, dan sebenarnya dia dapat duit begitu banyak. Macam ya Allah, semuanya kalau ini semua warna saja. Kalau baju kita semua warna saja. Okey, sebenarnya kita masih untuk saya beli barangan yang saya berbagi yang tak ada duit ini lah masih saya. Semua orang sangat-sangat setiap kali ada dapat duit usaha sampai saja ini. Waktu duit saya banyak atau habis sebenarnya tak sebenarnya habis. Tapi saya rasa macam ini tak seronok. Yang saya cakap macam-macam tadi lah. Sehingga bila saya zaman menggunakan usaha dan sebagainya, itu buat dari sini. Tapi saya rasa tak cukup juga. Saya rasa macam jauh sangat kena. Sebab kehidupan saya ni agak kedai. Kerja dengan kepala saya sendiri. Dia macam tidak ada pemahaman. Jadi pemahaman untuk saya sendiri rasa setiap awal kalau kami berlainan. Mungkin saya ni pemahaman pergi jihad kepada asal situ. Dan untuk penggunaan saya pergi kepada pun kamu tahu untuk mendapatkan perjalanan kehidupan rezeki yang Masya Allah. Ya Alhamdulillah Allah izinkan saya untuk pergi ke sana. Dan dari situ rasa Masya Allah ini kan masa saya. Ini yang perjuangan yang saya selesai. Ini perjuangan saya tak pernah bersabar dan perjuangan tak betul. Banyak yang belajar, banyak lagi perkara-perkara yang ingin saya buat dan sebagainya saya mampu. Jadi pergi di sana banyak perkara yang saya belajar dari mereka. Orang-orang yang pergi ke pasar, pergi sini dengan mereka. Dan mereka sama-sama bekerja daripada mereka. Tapi sabar, tapi berdoa, tapi bagaimana kita jujur kepada anak-anak kecil kita tegakkan kita daripada mereka. Kesian kamu diuji seperti ini. Anak-anak azab kita menganggap itu kesian kamu diuji seperti ini. Dan doa kepada mereka, tolong jangan kasihan kami. Kita nak kasihan anak-anak dan pasal kita jangan kasihan kami. Allah jangan seperti ini untuk kami. Bagaimana syih? Kita tidak juga dengan Allah SWT. Jadi ujian ini rupa-rupa untuk mempersihkan kita daripada jiwa yang bersama, jiwa yang bersama kita bersama dengan Allah SWT. Maka kita akan rela. Bila Allah berujian insyaAllah ini yang saya berbuat untuk kita dan kita. Masya Allah ini akan terjadi kepada orang-orang yang rasa saja orang dewasa, orang-orang bagaimana anak-anak yang dikata yang perlu dikasihkan anak-anak di luar sana yang disebutkan dengan segala macam iPad, segala gadget-gadget yang canggih mami, tak apa nak masalah gadget-gadget canggih tapi sampai kita pun tidak perlu perkara ini buat anak-anak sana. Masya Allah dia orang kata seluruh dunia dengan hafaz Al-Quran dan hafaz hadis. Sebab mereka juga kat saya ni Allah berizkan juga yang terbaik atas Allah. Bukan kita nak cakap kita atas Allah berizkan juga dengan mereka. Dan berlaku esensi tengok hanya dengan kita al-Asal. Dan kita dengan kita al-Asal dengan cerita. Kalau nak jadi kita al-Asal, nak jadi macam kamu, kita punya hafaz Al-Quran kan dulu. Dan semoga al-Asal ni insyaAllah akan sikit-sikit. Jadi kalau Malaysia ni yang hafaz Al-Quran yang beberapa rumah hafaz Al-Quran yang berdoa rumah Allah bergerak kita boleh jadi kita al-Asal. Semua kita al-Asal. Semangat. Jadi kami berkata, hey, kamu al-Asal, apa boleh disebut? Terusnya kata al-Asal dengan resesi kita. Kami berapa? Ibu jujur. Kami berapa? Alhamdulillah saya juga berapa? Yang menjawab
Muslim kita ada kalau terjemahkan ya. Sekarang sekali ada terjemahkan ke lain budak tersebut. Budak tersebut dia kata dia nak berjihad. Saya yang rasa sangat sebab budak itu baru anak saya yang nak bersisi. Bila saya tengok budak itu tidak anak saya. Dia kata dia nak mati syahid. Budak itu nak mati syahid. Jadi bila orang yang dikatakan kamera tanya dia, kenapa kau nak mati syahid? Dia kata sebab aku nak masuk surga. Kenapa kau nak masuk surga? Dia jawab sebab aku nak makan roti. Kenapa roti? Kata sebab aku pilih nak roti. Aku nak roti. Kata orang tu tanya dalam susu ada roti ke? Allah dalam susu ada roti. Sebab aku nak makan roti. Jadi dia ada cakap kepada roti. Kata bayangkan macam mana tu orang misalnya orang Syria dan juga saya sering kata mana yang juga tiga orang muda yang mengisikan beberapa pemanas antara pemanas dekat satu tiang dalam keadaan salji mengisikan dalam ada pemanas sebab dia orang duduk dekat depan tiang dia pun duduk seolah-olah duduk dekat depan pemanas yang seluruh dia pun sedap dan panas. Tentu bayar. Kalau kita jawab kita rasa panas kipas mati orang pun lukis yang ini lukis kapal kipas. Dia kata apa? Pasal sakit panas. Sejuk. Kena nampak je. Sebab main-main lah orang yang panas melawak. Tapi kata dia orang dia memang itu tak kata. Jadi itu menyebabkan kami tak terus memang daripada hari itu kami fikir pergi ke Syria sampai kesempatan itu kita tesis ada kesalahan dia kata hari ini jadi dia tengok sini menghadap pada bahawa saya itu memang itu yang bersalah pertama saya yang banyak saja saya bincang tentang pemahaman semula ibadah. Sebab saya memang nanti bersembuh tentang Islamic development, pembangunan yang Islam, pembangunan bandar yang Islam. Jadi bila pembangunan bandar, dia semua kalah dalam pembangunan bandar dasar dari segi capital dan terbaik dan sebagainya. Lepas saya cerita tentang saya lagi di Syria, saya kata Syria memang kita tak akan cerita tentang pembangunan bandar dan sebagainya. Sebab kenapa apa? Yang kita boleh bantu orang sekarang ni adalah supaya dia boleh hidup. Bukan kata pembangun. Rasa mungkin dia bincang tentang pembangun atau pembangunan semua sebutan Islam dan sebagainya. Tetapi sini ada kita cerita tentang bagaimana membantu mereka supaya hidup. Supaya besok dia orang masih boleh bernyawa. Itu yang kita perlu. Sebab dalam sifat bukan kita mahu kita saja. Kita mahu itu diberikan bagi secara tercubur kepada Syria. Kita kedua memang betul dan cuma. Jadi kita nak roti dan dia depan Malaysia sampai sana usahakan. Jadi kita buka kita Malaysia saja. Buka kita roti macam mana bagi orang semua makan. Dan alhamdulillah kita roti itu pun dah beroperasi. Alhamdulillah. Lagi satu yang saya sebut pada saya kata saya fikirkan 20 tahun lagi macam mana akan jadi pada budak yang kita ini. Budak yang minta roti, kadang mereka hidup. Budak yang hidup depan tiang dalam keadaan kesejukan. Saya kata mereka ini akan menjadi generasi yang buta-buta, generasi yang tak ada pendidikan dan sebagainya. Jadi macam mana mereka nak keluar daripada miskin dan sebagainya sebab peperangan? Mereka memerlukan bagi pendidikan. Jadi dua benda paling penting bagi mereka sekarang ini adalah satu makanan dan satu pendidikan. Untuk yang terbanyak dan pendidikan. Jadi oleh kerana itu sekolah yang penting di mereka. Nanti ada yang terlalu yang bela sekolah kat sana. Sekolah ini dalam sini ada kesempatan bagi kita ke sekolah yang mesti ada. So, jadi apa yang disebutkan oleh saya mudah-mudahan menyebabkan hati kita yang berpunya jiwa kita yang akan terisi. Bila kita melihat kebesaran Allah SWT, kita rasa Allah Taala besar. Kita pergi ke mana pun kita nampak kebesaran Allah SWT sebenarnya.
Kita pergi ke tempat orang yang susah, kita rasa kebesaran Allah. Kita sembahyang, kita rasa kebesaran Allah. Kita puasa, kita rasa kebesaran Allah. Allah Ta'ala berkata, "Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub." Dengan janji Allah, hati akan tenang. Jadi rupanya hati tenang bila Allah Ta'ala akan dalam hati. Yang tenangnya hati, yang sebenar-benar, yang terisi yang sangat sebenarnya. Tentu dalam hati Allah SWT mudah-mudahan kita juga sendiri. Sebab bila ada Islam ada sekatan, ada larangan-larangan, sebenarnya larangan-larangan itu untuk menyebabkan hati kita lebih besar, lebih mantap. Yang abang sebut tadi adalah larangan-larangan dalam Islam sebelum ini larangan dalam etis tidak buat apa-apa tersebut ikut kalau tak tahu. Tapi hari ini orang Islam sini juga ada yang disuruh menggunakan tidak kan. Hari ini kita dengar cerita paling baru sekali kisah Islam yang 2-3 hari kecuali lepas tu kita dengar pula apa tu transgender Negeri Sembilan Negeri Sembilan. Katanya mahkamah kata kalau berpakaian lelaki berpakaian macam perempuan tidak syarat, maka pejabat agama tak dilakukan. Jadi pakaian macam mana? Jadi maknanya orang lembut kembali pakaian rendah kena mulia. Memang tak dilakukan siapa. Tadi saya bukan cerita pasal dan tidak. Ini masalah manusia ini. Manusia ini tidak Islam, bukan Islam. Namun semua ada Muhammad. Aku sebut nama paling tinggi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi akhirnya ditinggalkan. Benda yang ada dalam agama kita bebas saja. Tidak bebas. Daripada amalan di situ daripada tak bebas pergi kepada daripada bebas kepada tak bebas. Pokoknya itulah keadaan. Tapi mereka daripada yang tak bebas dia nak mencari bebas saja. Dia lupa bahawa sebenarnya tak bebas pada nikmat yang sebenarnya. Sebelum kita bebas dalam syukur kita akan insya-Allah. Kepada apa pergi betul Islam. Jadi kita dulu sekarang dulu kita pernah pergi ke universiti. Saya pun berharap kami ini pernah pergi ke universiti. Pada terus pergi sembahyang di Masjid Al-Aqsa. Sebab sebenarnya pada dalam asas walaupun pada masjid sebab yang masuk ke dalam ini kadang-kadang kita berangkat yang layak masuk dalam kelas kan dalam kelas 50 tahun ke atas umur 50 tahun ke atas boleh pada belum 50 tapi boleh Allah Ta'ala pilih sebenarnya Allah Ta'ala pilih untuk semuanya di Masjid Al-Aqsa. Saya tak sempat belum lagi mudah-mudahan kita semua kita dapat sembahyang di Masjid Al-Aqsa yang telah dilegaskan dan tidak akan waspada insyaAllah. Pengalaman yang ada dalam Masjid Al-Aqsa tengok sendiri Masjid Al-Aqsa itu yang kita ialah kita nampak Israel dia begini mengawal pada jumpa tulis saya tulis saya selesai dan ini saya yang kata apa pula yang kita share seminggu sebelum raya kami berangkat ke Palestin. Ada sebelum itu saya ada forum. Lepas itu saya minta jemaah-jemaah, saya minta bagi Surah Fitrah untuk mendoakan kami supaya selamat sampai ke sana dan selamat pulang. Alhamdulillah Allah berkatakan doa-doa itu semua seminggu sebelum raya kami sampai ke Jordan dari Indonesia ke Jordan. Sampai ke Jordan kami tuliskan yang daripada Jordan sambut kami ada orang Yahudi saja, bukan orang Israel. Sebab dia sahaja yang boleh melakukan kami punya dokumen dengan pasport untuk serah Indonesia dan Jordan. So lepas sesi itu semua turis yang lain keluar dalam hari-hari. So yang datang hari itu adalah orang Palestin itu sendiri, orang pelarian itu pelarian. So dapat lari dan masuk Jordan. So dia yang hari ini nama dia Abdul Muaz. Dia lah
setiap checkpoint. Lepas tu akhirnya sampai ke last checkpoint dan dah masuk Palestin. Itu paling lama sebab salah satu guru ambil telefon hanya nak update dalam Facebook ni. Israel nampak dia pegang handphone dia terus lepas. Saya dah lepas dah. Saya rencana dengan seorang pengacara hakim dah korang dah lepas kan, saya tak lepas. Kena tahan handphone. So dia buka handphone satu gambar ni saja 3 jam. Satu dia bukan channel, satu dia tengok, satu 3 jam. So kena tahan 3 jam sebab update dalam Facebook bukan gambar pun, dia alas saja yang keluar gambar. So cek 3 jam. Alhamdulillah semua berjalan 3 jam, masuk dalam Palestin. Kami terus ke Baitul Maqdis, terus Masjid Al-Aqsa. Sampai sana sebab kami boleh jamak, kami tak nak jamak, kami nak solat asar dengan jamak. So kami dapat sebelum solat asar dengan jamak, kami dapat masuk dengan dipanggil Masjid Marwani di bawah Al-Aqsa. Masuk ke dalam sana, sebenarnya Allah tu lagi kuat sekali, boleh masuk 1,500 jemaah. So dalam sana dapat masuk ke sana, dapat tengok batu asal di mana Nabi Sulaiman arahkan ciri-ciri yang bawa batu yang berbeza Al-Aqsa. Lepas tu salah satu ada dua dia dah letak saja. Dua dia letak sebab orang Israel korek bawah tanah sampai dia itu letak. Tapi kalau dia itu patah akan runtuh dan itulah Al-Aqsa. Tetapi ada orang yang sampai tadi daripada Jordan, dia pergi apa? Saya tak boleh banyak. Dia pakai engineer. Dia datang daripada Jordan, pergi ke Masjid Al-Aqsa. Dia ikat tiang tu dengan besi, tapi adalah sana dia ikat besi ikat bukan tiang itu sebab bawah tanah dah ada korek dengan orang-orang Israel. Lepas tu kami dapat solat asar dengan dalam Masjid Al-Aqsa dengan susun jemaah, dan kami dapat masuk lagi satu masjid di bawah tanah juga. Tapi itu saya tak tahu apa nama dia, tapi dia kurang macam Marwani juga. Di sana adalah satu bilik Maryam saya tak tahu kalau saya salah sebut, tapi bilik itu adalah bilik Maryam, di mana ada seorang lelaki pun boleh jumpa Maryam. Dan bilik itu kami dapat tengok daripada luar, kami tak dapat masuk dalam sebab ada cerita dalam bilik itu. Kami dapat lihat dari luar, dan saya berpeluang untuk pegang batu yang asalnya Nabi Sulaiman arahkan cincin batu itu. Alhamdulillah kami dapat solat-solat yang bawah itu. Dan apa yang buat saya tertarik adalah di tangan mereka hanya ada satu buku, iaitu Al-Quran. Dari mulai dari Al-Quran saja, mereka yang mulai dari saja, mereka baca Al-Quran dari sana, mereka tidur di sana. Sumbernya hanya Al-Quran saja. Tak ada apa-apa itu, cuma saya dapat belajar dari satu dalam persahabatan, kesabaran dan kesyukuran. Dan mereka sambut kami, mereka kata Palestine is yours. Saya diskus, are you from Malaysia? Yes, we are from Malaysia. Palestine is yours. Dia hanya dia bukan minta duit kepada kita orang, dan dia tak minta apa-apa pun kepada kita orang. Dia hanya minta doa. Itu saja. Dan di situlah mereka jumpa sahabat mereka, di situlah mereka jumpa saudara-saudara, di situlah contohnya kita setengah kali saya
Jadi alhamdulillah saya dapat solat asar, saya dapat solat maghrib, saya dapat solat isya, saya dapat solat tarawih. Segala-galanya alhamdulillah semua berjalan dengan lancar. Tapi cuma sampai saya masa malam yang masuk tarawih itu, saya lepas. Yang Islam lepas. Yang Islam kena baca Fatihah. So saya hanya ditahan, excuse me, are you Muslim? Yes, I'm Muslim. Okay, pas. Excuse me, are you Muslim? Yes, I'm Muslim. Fatihah, kena baca Fatihah saja. So ada salah satu guru kena baca Fatihah. So itu yang saya nak tahu pada dia nak takut, dia suka takut. Tapi ialah lepas alhamdulillah saya pasal kita pergi dulu. Ada 4 orang tentera Israel. 4 orang itu pun kami sampai di sana. Jadi dalam itu tak ada orang yang kami masuk. Alam cuma malam saja lah kita tahan. Tapi yang buat saya sedih, besoknya kami keluar daripada Palestin ke Jordan ialah malam Ramadan ke-27. Semua jemaah yang ada dalam Masjid Al-Aqsa semua kena halau. Tak kena yang tanda, tak kena yang teraja, semua tak yang di dalam masa semua harus sampai kosong. Alasan seorang jemaah pun tak ada. Siapa yang berlaku Al-Quran kena tambah. Siapa yang ada batal ataupun habis terseling itu semua kena goyang. Semua kena halau. Malam yang nak pergi tarawih itu, setiap dorong yang nak pergi ke Masjid Al-Aqsa ada 5 roblok. Setiap roblok dia akan tapis hanya yang berumur 50 tahun saja yang boleh masuk Al-Aqsa. Yang muda-muda semua kena tegak, semua kena halau. Itu yang masa sedih sebab ada solat dan saat ada solat jemaah tarawih di Al-Aqsa. Itu masa sedih. Alhamdulillah tidak kuat. Tapi mereka kena tahan. Bayangkan begitu. Saya rasa sedih sebab kita orang Islam 5 waktu adalah agama, itulah yang wajib kita buat. Dan solat tarawih itulah kemanisanya solat berjemaah. Tapi mereka terhadap solat itu yang buat saya sedih. Sebab sedih pegang orang kena tampar tak? Pegang orang kena tampar, anak kena terajak. Semua Allah, saya rasa macam dia buat orang Palestin ini macam bukan manusia. Kita dekat sini alhamdulillah sangat bersyukurlah kan. Cuma itulah kita harap masjid tidak boleh sekali penuh dengan jemaah. Sebab dekat sana setiap waktu penuh. Dan masa saya pergi itu, lepas solat asar, imam itu sendiri akan akan baca dan tak tahu apa dulu dan dia baca sampai maghrib. Sepanjang sampai maghrib. Jadi dia akan baca sampai baca Ustaz. Saya takut. Sebab takut orang Israel di Yaman, orang sivil dia akan rampas handphone saya. Saya tak berani nak rakam. Saya tak berani nak pegang. Cuba curi-curi ambil gambar dia. Sebab dia orang sivil itu ramai yang kita tak tahu dia orang Israel. So sepanjang itu dia baca Al-Quran, saya tak akan keluar rasa. Saya dengar imam membaca Al-Quran sampai saya tapi tak boleh sebab saya pergi sana syuting. Saya syuting untuk Astro dan dia bawa saya pergi ke Masjid Asy-Syakarat. Itu Mahram. Alhamdulillah saya dapat gambar di batu itu adalah tempat tapak Nabi Hijab. Saya pegang, saya dapat pegang alhamdulillah dan saya dapat masuk bawah Asy-Syakarat itu ada satu gua di mana Rasulullah solat 2 rakaat sebelum Rasulullah naik ke langit. Dan di atas kepala Nabi itu adalah batu yang naik ke Nabi naik. Tapi masa Nabi solat itu, batu itu dia macam makin rendah sampai kena selepan Nabi. Batu itu cair bulat sampai ada satu kesan bulat. Jadi saya dapat pegang batu itu dan saya dapat solat dalam gua itu. Alhamdulillah semua berjalan dengan lancar. Cuma itulah saya sedih sebab tak dapat solat jemaah dengan Tapi daripada jalan pentingnya adalah pergi masih besar, lama-lama, rodok. Tapi ramai ya sebenarnya. Mesti lagi tak ada rodok ke?
Alhamdulillah. Jadi mana? Tadi ada satu. Tadi tahu. Alhamdulillah. Dia kata Ustaz, saya dah ganti sokongan. Bila sebelum mati kini. Sambung semula ke? Rasa-rasa macam ada sambung ke? Tak isyak. Kita tak ada rasa sambung kita. Siapa yang ganti sebelum mati kini, ganti terus insya-Allah. Berkat datang malam ni, ganti terus Allah. Tak tolonglah. Dan juga sama kalau Allah untuk sampai kalau aku berdoa satu tu. Okey, teman-teman ada seorang video ada semua kelas. Semua kita berdoa. Tapi saya malukan sempat dengan itu dan tidak kisah. Tapi maknanya antara kita pertama tadi ada saya yang di Al-Aqsa sejak pasal disebutkan Al-Aqsa walaupun waktu perang salib atau perang salib waktu Kristian juga Al-Aqsa tetap dalam Islam memang solat di Al-Aqsa. Tak pernah orang Islam meninggalkan di Al-Aqsa. Orang Islam tak pernah tinggal dalam sejarah Islam sejak mula-mula dibebaskan Al-Aqsa sampai kali ini, walaupun ketika perang, walaupun ketika tentera salib yang memerintah Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa sentiasa ada orang Islam sebaik. Sampailah kepada minggu lepas. Minggu lepas tu memang paling lama. Jadi pun saya dengar daripada Ustaz Muhammad Amin semalam kami program sekali. Ustaz Muhammad Amin telah dilantik sebagai berita Masjid Al-Aqsa Malaysia, insya-Allah. Jadi dia ceritalah tentang sebab dia ni dalam istiqamah masuk ke seluruh saja. Saya pun tak tahu berapa banyak sebenarnya. Sebab dia saya bawa jemaah-jemaah ini saja. Dan tentu dalam Allah kita kami sebagai pelajar insya-Allah. Bukan kata kepada pasal saya ikut identiti dan Quran kita baca macam berapa banyak kita baca Quran sekarang kita baca Quran dan boleh bandingkan kata-kata Quran dengan handphone kita, gadget kita buka apa yang lebih banyak. Itu kita biasa. Dan tetap saya perlu melakukan sesi solat sebelum kita tutup amal ini pada malam ini pasal pukul 9 dan memang kami melapor. Ini kita nak dua kali kalau mesti kalau makan kan tak tahu. Soalan ni ada pada kedua-dua sekali. Jadi tak pula sekali untuk terus terang. Soalan dia Ustaz, bagaimana dua selebriti ini menangani pandangan negatif selebriti golongan? Itu dia saya. Saya pun tak tahu siapa yang pandangan negatif ni, tapi mungkin ada yang menganggap negatif dan ke anak macam apa saja. Contohnya, itu contoh yang biasalah orang kata. Bila pula dia ustaz lah. Betul. Ni yang makan mesti sekali kita pakai kopiah. Dia kalau ada baju najis di situ di belakang bukan terselah. Tentu kau dah tahu yang ustaz Muhammad Alim. Pakai kopiah nanti ni apa shawl dan sedikit atau sahar dipakai kat sekolah. Dia ada macam terus dia ustaz tu. Kan ada mungkin lagi pandangan negatif ini. Sama lah yang jauh. Ustazah ataupun mungkin dia Allah dia boleh tahu dia mungkin macam mana menghadapi pandangan tersebut atau mana pandangan tersebut dan juga terus dibuat kesimpulan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau pasal pandangan negatif ini, jadi masalah waktu mula-mula saya menjadi orang yang berada di sisi sejak kata-kata orang itu tak fikir sampai kita cek blog ada website dan kita baca macam komen pun Allah memang kecacatan atau boleh hati menjadi emosi memang kita tak tertidur kita rasa nak lawan lagi itu suatu kita dahulu mengambil kiri sangat apa orang kata namun sekarang Alhamdulillah apabila setiap hari kita memprogram Ustaz anak besar berprogramnya yang kerana Allah, maka dari itu apabila kita tak satu pandangan yang dia beri pertama kan masa saya kita kena belajar dahulu untuk check sama ada orang ini sebenarnya memang nak lawan kita nak memperbaiki kita kan ada juga atau sebenarnya memang saja yang nak korang pelajari. Jadi kalau saya sendiri apa saya buat kadang-kadang saya tak boleh
dia memang anak-anak dia jadi orang yang baik. Jadi dia itu tak dia itu menerima pandangan yang berbeda daripada dia saya betul maka kita kena menerima dalam pandangan itu betul sebab dia nak menjadi orang yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya jadi tidak dapat bersama. Ada? Saya jadi sejak saya Kemudian dia menjadi ingat kalau dia kembali pada Allah. Kembali pada
teman-teman yang banyak pada kita, teman-teman tolong sokong menguatkan kita. Sebab kita perlu dengan sebagai usaha sebagai negara untuk menguatkan kita, untuk saling mengingatkan kita dan menjadikan kita mendapat istiqamah. Dan hijrah itulah dia sebenarnya. Jadi Nabi SAW kata hijrah hanya sebatas fakultas tetapi tidak ada jihad dan tidak niat. Maka jihad dan niat itu dia memerlukan kesusu yang sungguh-sungguh dan bukan sebagai jihad dan niat dalam hati kita yang tulus kepada Allah SWT. Dan dari Nabi SAW hijrah hanya sebatas fakultas dan menunjukkan kepada kita mesti mempunyai teman-teman yang boleh membantu kita dalam proses hijrah kita dan menguatkan kita untuk terus istiqamah supaya kita berada di atas jalan yang benar dan di atas kebaikan sampai hari kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Syukur kepada Allah pada ini dan saya minta untuk mengingatkan sisi berkaitan dengan DVD di belakang sana. Tajuknya Sambutan Tambang Kemerdekaan 2015 Malaysia Merdeka Selamatkan Gaza yang ada dalam ini ada kami bertiga ada muka kami bertiga di sini. Alhamdulillah. Saya ini ada Tony, saya juga ada Free, ada Lexi, saya Mahdi, ada Ustaz Al Khairi, ada Ustaz Asmi, Ustaz Hafiz, ada Afi Syauki, ada Nino Far, ada Felix Yara, dan yang paling istimewa yang ada Ustaz Asmi. Semua ini ada dalam satu DVD yang disebutkan oleh Muslim kerana kami. DVD ini Muslim. Saya tak tahu berapa di mana berkumpul keluar lagi 2 malam untuk tentang mereka ini. Ini sama ada 31 Ogos 30 Ogos anak 31 Ogos Ramadan di Selayar. Yang kami anjurkan alhamdulillah macam yang hadir di tempat tersebut untuk mendapatkan begini di mana saja. Dan siapa yang nak terus menyumbang untuk Syria tetap boleh teruskan menyumbang. Ada tabung masih ada. Bisa? Yang dia nah, dia saya siap kita dan tabung masih ada. Kita boleh teruskan dan kita boleh like page Muslim Care Malaysia ataupun follow Instagram dan page saya sendiri Eliza Salimah Bibi, Afi Syauki, Innova, Yadisi, Yana Amin, Aziz Osman. InsyaAllah di sana ada nomor account untuk berikan semangat kepada bumi Syria dan kos untuk membawa bantuan tersebut ke Syria. Jadi terima kasih kepada kedua-duanya sekali lagi dan terima kasih kepada pengurusan masjid, Dijadikan Kos Masjid, Tuan Nazir dan seluruh staf pimpinannya. Terima kasih kepada dan yang mudah-mudahan Allah SWT menilai amalan kita pada malam ini sebagai amalan soleh di sisi Allah SWT menunjukkan kita cahaya kepada umat Nabi SAW dan mudah-mudahan kita dikumpulkan